No, no, mentang hidung don ha, tawang. Confirming hotel. Leja Bum Lapang. Video dong ring. Beliau, beliau. Kamtan re kapat. Kamera off tetap baik. Kalau on lagi kamera off tentu. Tang lagi border China.
خليه يشتغل في الجهات. Ini kau mah sender. Kau mahu kau cun nak untuk mana? Cun bajunya ha. Cun lah mana? Foto tau ke mana? Foto. Alang. Alang. Saya sanya dengan Ahmad ab. Ya, nanti saya akan terbiji. Abi ya, saya nak Ahmad tanggai dulu.
Jung Fred sih, Jung Fred pan. Jung Fred. Lip show tu, lip show.